Anya lumur nak dejo mesra pusat yang ada kiyo do belah kumia. Ali mae ngai mae di cio nak ace di. Tipyo di lumia lumia ada kiyo. Ni dia yang nak ke Ali mae lumia di cio. Ni sahara dia bui lo nyani. Ni so no nama yo se ama yo suya teni nyani. Donde vite di cio ke nela he. Kalau yo mah kerja dari yo, do salam bulan ke tiga. Alipan tu mana ke di sahur di majani. Lah kerja tu tiga di lom kuda jadi. Do ne di dalam ini alipan je kata kamu le. Sama Yesus cuma mana kalau sahaja lima. Amin. Kalau lima lo masa jaya masa jaya ko. Caya nere, nama siapa? Siapa jenis apa? Siapa nere? Elok uci suci mana? Tapi kalau nere nak kerja ni awak nak lupa kalau kerja tinggal tu tuan tu cuma kerja. Kini yang awak mahu siapa nere? Nama misu yang siapa ini ni awak mahu siapa nere tu? Nama nak kerja di sana di mana dia ni lah cek dia dah le. Oh, senarai mana awak nak cium siapa nere? Jadi kalau awak yang pergi bayar, panca bayar. Ayo ani tu me di sini karma. Ya sudah ko, kerja si mana lo? Mama, waktu tadi ayah le, tu tahu ma. Jadi di jauh ya, kampus ko ada dosa di dekama, di ni ya di ni ha, di do angelin eh, asal angelin eh, biar si ko kembali. Waktu tahu lah, ni ye ni di lele si lamia, nama. Ada orang jatuh pasal cuma, kasih guna orang tuh jadi sih dalam bah. Ibu ni biar kaya kau cik mengira, pisir ni pita kelo. Ibu aja, saya cina ni jorok di, di biasa saya di jom jauh no, jorok sokunya le. Asal sana ni juga melo, coba melo juga, uji ni coba ni. Ya tak tanya pasal ni lah, ya kahde tu tahu mana lo. Apa cuma tu kau lo, jadu tu kene movie ma, wane kabar eh, tu dia tu kau lo, tu movie ma, natham si ma, wapane kabar eh lo. Ya tak tanya lah, tu yang kene tipi temo ne jauh, jadu kahde tipi pasal mana lo. Natham si ni ma, jadu IC ne, wapai mana wapai nasi cok si ne. เฮียเจ้าสาวพี่บาร์เร่ยกข้าวปลาอาสาสาวตุ้งทอดโยเซียมือถือเดิมมีเงินเดือนละสองนี่พี่ยาวนี่เนี่ยจอนุ่นดีเป็นมาดูอาช่วยเนี่ยดูเนี่ยจีบีมาดีกรณีฟอสอาคังกรณีฟอสก็ยังมีตัวส่วนเนี่ยที่สุดเลยโยอาคังส่งจอนุ่นอยากจะทำมาไม่พูดเลยเฮียเจ้าพี่บาร์เร่ ที่คนเราเนี่ยเราคือทำอะไรอย่างนี้เนี่ยมีเงินเป็นอะไรส่วนนี้มีเงินเป็นอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่กล่าวมาใช่แล้วเนี่ยจะมาไม่เสียกูอารมณ์เนี่ยที่มาพิจารณาพิจารณาได้พิจารณาเจสุเตเนี่ยอันนี้เนี่ยจะรู้ดีรู้เพื่อพิโรยาชีพบาร์เอ็งเจ้าหน้าที่ทำยังคือทำอะไรเจ้าสุนัขกูมาพิจารณาเขียนอินเตอร์ชิ่งชิบาร์เซ่ Yes.
Thank you.
Ah,
con này.
pachu ni pachu amo raji ali pachu ti bola do nera aji yokoba yokoba ni pachu amo ya kamita suki bare ဒီပါစေ